Okey, Assalamualaikum. Okey, hari ni Zaitin nak memperkenalkan di mana Al-Intisah kita ada merasakan madu Al-Intisah berasaskan halia. Okey. Halia ni sangat bagus untuk kesihatan, terutama bagi ibu-ibu yang dalam bulan pantang, yang tengah berpantang sangat sesuai lah untuk makan ni sebab dia boleh buang angin dan melancarkan peredaran darah nifas kita. So, kalau ikut zaman-zaman dulu-dulu, kita terpaksalah menggunakan halia ni untuk rendam, rebus, sebagai. Tapi sekarang sangat mudah. Cara ni sangat mudah je. Just buka ni. Ni, kita ajar Okey. Tuangkan halia kat atas sudu. Dan pastikan halia ni halia madu, madu Al-Intisah halia. Okey. Kita makan. Sangat sedap. Siapa yang banyak angin dalam badan, memang Kak Siti syorkan makan madu Al-Intisah yang ada halia. Okey, selain daripada itu juga, Al-Intisah mengeluarkan madu yang ada kom, yang ada sarang dalam dia. Okey, yang ada sarang ni memang sedap, bagus juga untuk kanak-kanak yang batuk apa semua, sesuai untuk makan benda ni. Ini salah satu cara alternatif kita lah, macam mana nak baikkan anak-anak kecil yang batuk, yang diorang mana tak digalakkan untuk makan ubat. Okey. Selain itu, kita juga ada lime. Okey, lime ni pun sangat sedap, sangat bagus. Terutama untuk anak-anak yang rasa susah makan, yang tak ada selera nak makan, untuk tambahkan kesihatan diorang memang digalakkan untuk makan madu lime ni. Okey, terima kasih.